rakyat. Kerana beliau percaya potensi Malaysia ini besar, impian beliau hanya satu, menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang maju, berpendapatan tinggi, agar peluang yang seluas-luasnya dapat dibuka untuk rakyat Malaysia. Tapi selepas 2018, Daddy terpaksa bahagi masa. Pagi hingga ke petang di mahkamah, pada waktu malam pula. Sambil menitiskan air mata, Nuoriana berkata, beliau sudah menanam janji untuk terus memperjuangkan keadilan buat bapanya selain meneruskan perjuangan Najib dalam parti. Selasa, 23 Ogos adalah hari yang paling sukar untuk kami dan memori terakhir bersama Dadi ketika dikelilingi pegawai polis hanyalah tai. Dadi sempat berbisik tolong simpan tai ini kerana ia kegemaran Dadi. Sejak kecil dulu saya sentiasa menantikan Dadi ikat tai dengan sempurna tanpa perlu melihat cermin. Saya pernah tanya kenapa Dadi tak kerja biasa seperti orang lain dan Dadi menjawab, kalau kerja biasa seperti orang lain hanya boleh bantu beberapa orang saja tapi sebagai ahli politik, Dadi boleh bantu dan mengubah kehidupan jutaan rakyat Malaysia, katanya ketika berucap hari ini. Dadi sempat berbisik, Yana, please keep this tie for me. I love this tie. Sejak kecil lagi, saya hanya nantikan waktu Daddy mengikat tie dengan sempurna tanpa perlu melihat cermin. Saya pernah bertanya, mengapa Daddy tak ada kerja biasa seperti ayah orang lain? Doktor ke, accountant ke? Dengan tenang, Daddy menjawab, kalau ada kerja biasa seperti orang lain, Daddy hanya boleh bantu beberapa orang sahaja. Tetapi, sebagai seorang ahli politik, Daddy boleh bantu ubah kehidupan jutaan rakyat Malaysia. Itulah Daddy saya, Najib Razak, yang telah berkorban segala-galanya kepada negara selama 46 tahun. Setiap waktu memikirkan bagaimana beliau boleh membantu rakyat, bekerja untuk rakyat, Daddy selalu mengingati saya, Yana, dalam politik ni kita harus fokus kepada rakyat, rakyat, rakyat. Kerana beliau percaya potensi Malaysia ni besar, impian beliau hanya satu, menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang maju, berpendapatan tinggi, agar peluang yang seluas-luasnya dapat dibuka untuk rakyat Malaysia. Tapi, selepas 2018, Daddy terpaksa bahagi masa. Pagi hingga ke petang di mahkamah, pada waktu malam pula, jalankan tugas parti dan rakyat. Ini kerana Daddy menyayangi setiap rakyat, umpama menyayangi anak-anak sendiri. Kadang-kadang saya rasa Daddy sayang rakyat lebih kot dari kami. Mami selalu kata, Yana, rakyat, the people, it's his oxygen. Tak pernah kalau Daddy penat. Asalkan rakyat boleh hidup dengan selesa. Bagi Daddy, jawatan itu tidak penting. Yang penting beliau lakukan yang terbaik untuk rakyat. Alhamdulillah, hasil kerja keras Daddy membuahkan hasil. BN dan UMNO kembali diterima rakyat. Tetapi malangnya hari ini, Daddy bersendirian. You are all alone, Daddy.
Daddy sudah berumur hampir 70 tahun. You should not be spending your life like this at the end of your life. Suasana di rumah tidak lagi sama tanpa Daddy. Your favorite red chair is empty. Kiki pun sedang menunggu Daddy. Sama seperti di Facebook, tiada lagi postings dari bosku. Dan untuk kali pertama dalam 46 tahun, bosku tidak bersama kita di dewan ini. Tapi kami tidak akan berhenti berjuang. Dan kita tidak akan berhenti mencari keadilan sehingga bosku kembali ke pangkuan kami. Pada hari Selasa yang lalu, masih hidup lagi. Pada hari Selasa yang lalu, saya menanam janji kepada Daddy yang saya akan lakukan yang terbaik. Dari mengemas barang Daddy, memotong misai Daddy di mahkamah semalam, ke pentas besar UMNO hari ini, Daddy, we will do it for you and the party that you love so much. Saya akan terus memegang erat tai ini. Sekuat mana kita harus menggenggam erat kata akhir bosku sebelum beliau dibawa ke penjara Kajang. Teruskan perjuangan kita. Kini kami serahkan kepada Allah untuk menjaga Daddy. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Bosku! Hidup Bosku! Uncle Zahid dan semua ahli UMNO, semalam Daddy ada kirimkan sepucuk surat dari penjara Kajang khas untuk